untuk lecture kali ni kita akan habiskan untuk topik terakhir iaitu topik probability uh, di mana kita akan masuk bahagian expectation so bahagian expectation ni sebenarnya tidak begitu banyak juga cuma kita ada lebih kurang 3 example yang kita akan buat bersama-sama dan selepas daripada habis pada expectation ini kita akan uh, tengok kepada satu uh, soal, uh, satu assessment eh kepada kamu iaitu uh, case study di mana kamu akan buat secara berkumpulan bagi case study ni saya akan explain kepada kamu uh, apa yang kamu kena buat Dan uh, duration dia tu lebih kurang 3 minggu untuk disiapkan Dan saya akan explain dengan lebih detail lah pasal case study tu selepas ini Okay so kita habiskan dulu bagian expectation ini, Bagian probability yang bagian terakhir iaitu bagian D uh, Sebelum ni kita dah cover untuk uh, bagian ABC Iaitu uh, bagian multiplication of uh, probability kan Kita ada yang first kali kita ada independent saya sudah independent kita tengok kepada dependent punya soalan selesai sudah Untuk, uh, lecture yang sebelum ini dan juga conditional probability so, selesai dan ini adalah bahagian yang keempat iaitu expectation so expectation ni apa dia tu apakah itu expectation expectation adalah the expectation or expected value uh, ataupun mean uh, of uh, x uh, is the weight average value of a random variable dalam sini kamu boleh nampak nampak ayat min kan. Min ni adalah purata lah. Kalau statistik kita ada purata juga. Tapi dalam probability pun kita ada purata juga. So ini adalah purata. Nak, kita nak cari purata ataupun average dalam probability. Okay. So at the expected value of random variable is denoted by EX. So, it's ini adalah dia punya simbol bagi uh, expectation E. Eh. So EX lah. So, dia punya formula adalah sum of x dot dengan fx. So, ini kita akan cerita dengan lebih detail lagi lepas ni. So, ini kamu tengok dulu formula dia. Formula dia very simple saja. Cuma ni kamu nampak sikit ada random variable yang continuous. Kita akan bagi range. Contohnya soalan range tu, contohnya nanti kita tengok soalan yang menibatkan range. Di mana x kamu ni kita ada range dia. Mungkin daripada 0 sampai 10 ke, 0 sampai 12 ke. So, kita kena Uh, buat dia punya range lah Infinity hingga Negative infinity So basically formula ini dengan formula ini Hampir-hampir sama Cuma yang ini kita ada uh, Kita ada dia punya range lah Kan Class So kita jangan buang masa Kita masuk kepada example satu Saya bacakan soalan The probability of X <coughs> The number of red car John meet On his way back to work Each morning is given by So John ni dia Tiap pagi dia tak ada kerja Dia akan uh, tengok berapa banyak Kereta merah yang lalu setiap pagi. Ha, so mungkin satu hari tu dia lalu mungkin satu satu kereta je. Mungkin tak ada kereta merah yang lalu pagi-pagi, mungkin dua atau tiga empat kereta yang merah yang lalu pada waktu pagi. So dia boleh kira lah untuk kereta yang tak ada ha, tak ada langsung nilai-nilai probability dia. So probability kamu kena faham dia punya campuran ni mestilah satu. Okey. campur 0.37, campur 0.16, 0.05, 0.05 ini campur-campur sama dengan 1. Confirm, okey. So kita punya x ni adalah bilangan data. So x ni adalah untuk formula bagi kamu tengok kan x dengan x ni. Um, fx ni pula adalah untuk yang di sebelah dia. So dia nak dapatkan hasil tambah. So find the number of red red car that John expect to run into each morning. So ini adalah bahagian average lah. So bila nampak soalan yang melibatkan average ni, apa yang kamu kena buat? buatkan formula dahulu so E X sama juga dengan total of uh, X dot dengan F X <coughs> sorry F kecil eh F kecil X and then kita dapatkan hasil tambah itu so dengan cara kita mendarabkan lah, Bagian bahagian bawah kita darab satu-satu so kita bracketkan dia kosong darabkan kosong point kosong point kosong dengan kosong point empat satu campurkan dengan uh, satu kali gandingan uh, sebab dia x darab fx kan x dot so x ni darab fx lah kosong kali ni dapat yang ni so satu kali dengan 0.37 campur lagi dengan 2 kali dengan 0.16 campur lagi dengan 3 kali dengan 0.05 campur dengan 4 kali dengan 0.05 So kita bahagikan bahagi? Kita bahagi baris Kita bahagikan dengan Berapa kan bilangan ni? 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 Bila data dia ada 5 Eh, kita bahagi ke? Eh, bahagi So di kelas tak payah bahagi eh. Saya ni dah terikut Statistik lah pula Tak ada bahagi eh. Darab je kelas Formula pun kata darab saja Mana dah bahagi tak lah. So kita darabkan sahaja tu Kita akan dapat nilai 1.04 So kita follow je lah jawapan ni Okay 1.04 Empat selesai sudah lah untuk soalan kita ni Selesai sudah Okay oh. Example yang kedua ini uh, Dia ada melibatkan um, Kalau kamu tengok daripada formula ni kan kelas kan Kita ada lah simbol yang ni simbol ini adalah simbol uh, integrate uh, integration kan kamu belajar kan integration masa uh, masa maths 2 dahulu so kita akan buat proses integration so so kita mulakan dulu dengan melihat daripada nilai yang diberikan kat atas sini so kita salin dulu soalan formula so e x sama juga dengan integration Uh, infinity minus dengan infinity uh, x dot kan dengan fx so ini adalah formula asal kita 4 uh, 0 uh, x dot kan dengan fx fx kamu ni kita dah ada kan sini kan fx so kita masukkan lah 2 x plus 2 over dengan 5 kita tutup bracket Sorry. tutup bracket ok so, So ini sahaja untuk bahagian hadapan hadapan. Okay. So ni ada dx kan kelas? Kita ada dx kat sini. Okay. So ini bentuk ni kelas. So kita nak buat proses nak hilangkan integrate ni. Kita kena buat proses integration. Sebelum kita buat proses integration kita bolehlah mudahkan dulu sistem dalam yang, ada dalam sini pembahagian ini. Kita kembangkan yang mana yang patut. Jadi kita boleh dapat nilai dia. Kita masukkan dalam 2 darab X dapat 2X campur 4 So X darab X dapat 2X kuasa 2 campur dengan 2, sorry, 4X Bahagi dengan 5 Ni adalah DX Betul? So yang ni kelas Kalau kita boleh mudahkan lagi Kita boleh keluarkan 2 per 5 ni keluar eh Kita keluarkan 2 per 5 ni Kita akan dapat 2 per 5 4, 0 bracket Mungkin dia akan jadi X kuasa 2 Campurkan dengan 2X Tutup Bracket Ini adalah X okay. Ini boleh pula Ataupun kamu nak Jadikan dia dalam bentuk yang Pecahan Mungkin nak buat dalam bentuk 4 0 uh, 2X kuasa 2 Per 5 Campurkan dengan 4X per 5 pun Saya rasa 2 2 ini pun dia akan dapat jawapan yang sama juga So, don't worry Dua-dua ha, akan berikan jawapan yang sama Cuma saya akan fokuskan yang bahagian ni Di mana saya akan faktor keluarkan 2 per 5 ini Keluar Instead of saya darab masuk dalam Saya keluarkan 2 per 5 keluar Okay So Bila kamu dah tengok benda ni kita, eh, kita akan integrate-kan X kuasa 2 campur 2 X ni Kena ingat balik lah proses integration tu bagaimana So proses integrate kita tambahkan kuasa di hadapan Bukan differentiation ni eh. Differentiation kita tolak Tapi kalau integration Kita tambahkan kuasa So dia akan dapat 2 per 5 Bracket besar So x kuasa 2 ni jadi apa? X kuasa 3 bahagi dengan 3 Campur dengan 2 X kuasa 2 bahagikan dengan 2 Tutup bracket 4 kosong ni akan jadi di sini 4 Ini kosong Kita tak ada tambah sini sebab kita ada dia punya uh, um, Dia ada dia, dia punya ni lah Empat dengan kosong ni kan Okey. So lepas kita buat benda ni Kita akan masukkan empat ke dalam Ni kita dah potong lah Potong So empat ni masih boleh masuk ke dalam Tolakkan dengan kosong So sama juga Dia akan jadi dua per lima Bracket So empat masuk dalam sini Dapat empat kuasa tiga Per tiga Campurkan dengan Empat berkuasa dua yang ni kita boleh uh, tutup bracket Tolakkan dengan kosong ke tak? Masuk dalam kosong per tiga Campur dengan kosong Kosong saja ok Kosong bracket tutup Bracket ni ada kuasa tiga Yang ni ada kuasa Kalau so, basically ni Ni kosong per tiga dapat kosong lah Kosong kosong So ni tak ada apa nilai So kita ada ni saja. So kita gunakan kalkulator Kita kirakan empat kuasa tiga Bahagi dengan 3 Campur dengan 4 berkuasa 2 Darabkan dengan 2 per So basically kamu akan dapat nilai dia 24 per 15 So 224 per 15 so, Inilah jawapan yang kita nakkan So Okay, so kali ni kita akan masuk kepada bahagian case study. ini adalah assessment kamu bagi, uh, assessment kamu yang kedua eh, selepas quiz yang pertama. Kita sepatutnya buat pada uh, minggu ini juga, pada lecture yang ke-10. Uh, sepatutnya kamu sudah selesai untuk bahagian itu. So yang bahagian uh, case study ni kelas, uh, ni adalah untuk uh, course DBM 30033. Okay, untuk DBM 3013 tu tak adalah yang bahagian case study ni kita ada assessment yang lain lah okey uh, so untuk case study ni untuk kod baru saja DBM 300 so yang ini kelas uh, kamu boleh tengok uh, untuk case study ini dia merupakan uh, topik uh, satu Statistik and probability so kamu akan memfokuskan kepada bahagian 1.2 okay, iaitu compute of central tendency and dispersion so ingat balik apa yang sudah saya ajar kamu sebelum ini kita ada belajar tentang uh, central of tendency di mana kita belajar tentang mean, mode dan juga median kan tiga perkara tersebut untuk central tendency manakala untuk dispersion pula kita sudah cover untuk bahagian uh, untuk dapatkan mean deviation uh, standard deviation kita sudah cover untuk variance okay? ada tiga perkara tersebut maksudnya kita ada lebih kurang enam perkara yang kita sudah cover up yang bahagian 1.2 ini Okay so kamu kena write a complete saya bacakan soalan ni write a complete report of a case study for subtopic center tendency and dispersion related to sustainable technology sustainable technology ni ialah teknologi yang kita sustain eh? Uh, so Kalau boleh teknologi itu Kamu boleh baca dekat dalam uh, Google apakah itu sustainable energy uh, Kita Lebih kepada tenaga-tenaga yang Boleh dikitar semula lah Tenaga-tenaga okay, yang seperti tenaga solar Atau tenaga elektrik lah Basically solar tu tenaga elektrik lah okay. So kita tengok pada Teknologi hijau Kamu boleh tengok kepada Bahagian-bahagian yang melibatkan Uh, deforestation ke ataupun Benda-benda yang menyebabkan um, Green lah kan kelas ni Green eh Okay so Kamu boleh tengok uh, So Dalam sini kita ada assessment ni adalah Secara berkumpulan in a group Maximum number of student per group is 5 5 orang satu group So ramai ni satu group ni So bila ramai satu group ni maksudnya uh, Kerjanya tu lebih Senang lah nak selesai Sepatutnya Okey, so pengagihan kumpulan tu perlu ada. Alright, so kita akan bagi ketua kumpulan satu orang dan lagi empat orang tu adalah dia punya ahli-ahli uh, grup tersebut. So ahli kumpulan yang ketua ini kerjanya adalah untuk distribute kerja-kerja uh, kepada ahli kumpulan. Okey, so bila dah distribut uh, ketua ketua akan memastikan bahawa, bahawa uh, setiap ahli kumpulan itu telah melaksanakan tugas-tugas yang sepatutnya dia buat dan uh, dan compilekan dan jadikan dia dalam bentuk uh, assessment yang saya uh, dalam bentuk case study yang saya harapkan inilah. Okay, submission dia adalah pada minggu yang ke-6 okay, sepatutnya minggu yang ke-6. Tapi uh, saya pun bagi agak lewat So mungkin kita akan extend sampai minggu yang ketujuh lah Sekarang ini adalah minggu yang kelima betul So saya bagi kamu dalam masa dua minggu Untuk kamu siapkan benda ini So setiap minggu, minggu depan untuk lecture yang ke-12 Saya akan tanya apakah progress untuk setiap kumpulan Dan ketua kelas haruslah mengexplainkan kepada saya uh, Apa progress yang telah kamu lakukan dan perkara uh, dan assessment ni haruslah disubmit tepat pada lecture yang ke 14 dalam Sidos uh, ni eh. saya akan letakkan Sidos. Sesi Sidos tu pun kita ada waktu yang ditetapkan. So kamu tak boleh letak pada minggu yang ke a uh, 8 pula eh. Uh, so oh, sorry, kita akan extend sampai minggu yang ke 8 ke. Sorry. Minggu 8 kamu nak masukkan tak boleh dah sebab line, link tersebut sudah ditutup. So, saya kalau saya kata sampai minggu ke-7 untuk kamu submitkan case study tu, mangga minggu ke-7 lah cerita dia pada lecture yang terakhir. Kita tak adalah face to face kan kelas. Kita kita not face to face lah basically kan. Uh, tapi kamu boleh discuss dengan saya apa masalah yang kamu hadapi. Lagi cepat kita selesaikan case study ni, lagi uh, relax kamu. Okay? Kalau tak case study ni kalau kita buat lambat, submit lambat, nanti lagi lambatlah kamu nak uh, dah boleh move on untuk uh, assessment assessment yang lain okay um, Evaluation is based given on rubric. Rubric ni saya akan explain ke kamu selepas ini. So recommended title ini, uh, contohnya macam ni lah. Uh, water meter by age, water. Dia punya air kan, penggunaan air kita boleh tengok pump house kan total forested area in Malaysia electric consumption title yang yang boleh diguna pakai lah kalau kamu tak mengikut title yang kamu pakai benda lain contoh selain daripada sustainable energy lah kan so markah itu akan jatuh rendah lah okay? so kita habis sudah bahagian yang pertama ni instrumen yang pertama kita tengok pula yang instrumennya. yang kedua pula ok So, the report ini perlulah consist introduction. So, minimum number of data tu adalah sebanyak 30 data. So, 30 data tu, apa cek 30 data tu? Kalau kamu tengok balik lah kan. Kepada uh, kita pernah buat dulu. Dulu kan kelas lah. Uh, minimum 30 data. So, basically data-data tu dalam bentuk yang macam ni lah. Kan? So, data-data tu let's say 30. Ini sikit je. 5 kali 25 data So kita perlukan at least 30 data Kalau lebih, lebih baik Okay, data yang kamu dapat tu Contohlah kamu kirakan bilang uh, Kamu check dekat internet Mesti benda ni kena ada reference eh. Kamu tak boleh sama-sama ambil dekat data yang sebiji macam saya ni Kamu paste dekat kamu punya Case uh, study, tak boleh So benda ni mestilah data yang kamu ambil ni Data-data yang kamu check dekat dalam Ada reference lah daripada mungkin daripada site website, website yang ada kamu kena cari eh benda tu memang banyak bersepah cuma kamu kena cari data-data uh, tersebut kita ada kena ada at least 30 data so, kalau data-data tu terlampau merepek sangat kan kamu boleh olahkan data tersebut mengikut data yang ni contohlah data yang kamu dapat tu adalah 900,000 lah konon 900,000 lah kan so kamu convert lah jadi 9.9 contoh lah 900, ke berjuta million ni ke kan tapi kamu uh, terima million kan so kamu convertkan dia jadi yang poin-poin macam ni pun sudah memadai. So saya kalau boleh saya nak tengok kamu buat benda tu. Data-data uh, tu tak semestinya data yang tepat eh. Data itu kamu boleh olah balik. Uh, cuma pastikanlah data yang kamu olah balik itu tidak terlampau lari dan maksud dia tu hampir-hampir kepada data yang asal. Okay. So So ini yang kamu kena buat. Basically kamu kena buat daripada data yang ini, uh, kamu kena dapatkan saya yang okay, tengok yang seterusnya. Okey, minimum dia adalah nombor adalah 30 data. Kita selesai sudah yang bahagian tu kan data data tu kamu boleh ambil dekat internet. Pastikan kena ada reference, uh, reference tu kamu letak kat dalam kamu punya itu. Uh, so data data yang kamu ambil tersebut mestilah orang kata kena mengena ataupun hampir-hampir ataupun merujuk kepada data yang asal tersebut. Okay. so data tu kamu boleh olah jangan risau. So sebab kita tak risau kamu tak boleh nak jawab ni kalau uh, data tu campau uh, over sangat Okay so kita kena buat Construct frequency table Frequency table macam mana nak construct Kita sudah belajar yang ni kan Inilah construction dia ni Kita sudah belajar uh, So measure of central tendency ni Kita ada mean, mode, median Kita juga ada dispersion Kita ada standard deviation Mean deviation and variance So lepas kamu dah buat benda ni Kamu kena buat Interpret the central tendency using graph Lepas kamu dah buat dia punya Frequency table ni Nampak kata kena buat graph Graf kita ada dua eh Adik-adik dan perempuan Tuan-tuan perempuan Graf kita ada dua Yang pertama sekali adalah histogram Dan yang kedua adalah ogif Sila buat kedua-dua sekali okay? Bila kamu dah buat ogif dan juga graf uh, Untuk histogram Okay so dalam ogif ini Kamu kena buat pula untuk ogif eh Untuk ogif kita tahu kan Kita ada saya sudah ajar kamu untuk ogif tersebut bila kita dah buat ogif yang ini kelas, kita juga ada soalan dalam ogif tersebut macam ni kan, ni ogif kan ha, ni histogram, kamu kena buat histogram mesti ada dia punya uh, mode dan juga mesti ada dia punya frekuensi poligon kamu kena buat juga so ini adalah ogive. bila kamu dah siapkan ogive dia merujuk kepada frekuensi table yang kamu dah buat itu kamu kena menyatakan lagi first quartile, third quartile, interquartile, decile untuk menggunakan formula pula untuk graf ini kamu kena menyatakan juga berdasarkan ini, kena dapatkan uh, first quartile, third quartile, interquartile range ni, decile ni lagi tak, percentile ni kan mesti dalam ni juga kamu boleh reka sendirilah desail tu nak berasal berapa desail 4 ke desail 5 ke percentile ni mungkin nak pakai percentile yang 10, uh, 100 ke eh, 100 tak eh, ada 50 ke uh, 70 ke and then bila kamu dah dapatkan daripada graf punya kan kamu buat garis-garis garis -gari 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 tu kan macam kita dah belajar sebelum ni kan so kamu kena buat juga formula juga menggunakan formula so formula ni kita dah sudah belajar juga so kita ada dua jawapan satu jawapan berdasarkan daripada graf data yang graf tersebut Dan juga satu lagi ialah uh, data yang menggunakan formula So data yang kamu dapat itu mestilah berlainan tu tak Data yang kamu dapat tu dengan data yang menggunakan formula ini Dan juga data yang menggunakan uh, just tengok daripada graf ini Dan kamu dapatkan kan berapa kan So kamu boleh uh, discuss benda tu Okay. Bila kamu dah discuss, kamu tahu ada perbezaan kan? Kamu kena buat discussion. Kamu kena buat discussion. Discussion tu, kamu boleh discuss lah kenapa uh, graf punya data ini berbeza dengan uh, data bagi uh, data bagi guna formula. Okay, so kamu kena discuss bahagian tu. Bila kamu dah discuss bahagian itu. Uh, kamu explain lah Setiap satu data First quartile Third quartile Kamu ambil yang point-point Yang utama sajalah So kamu discuss So pastikan discussion kamu tu uh, bit panjang sikit Supaya nampak lah Discussion kamu tu panjang And then recommendation Bagaimana kamu nak mengurangkan Dia punya Dari sudut perbezaan Di antara data Yang dalam Graph Dan juga data Yang menggunakan Kaedah formula So bagaimana kamu nak Kurangkan Mungkin kamu boleh Kamu boleh explain kan Kamu boleh besarkan Uh, graph tu mungkin kamu buat kecil kan Jadi data tu tak tepat sangat So kamu boleh juga cakap yang Mungkin uh, kamu punya graph tu perlu Dibuat di secara Lebih teliti Dari sudut uh, plotting kan graph tu Dan sebagainya So benda tu banyak benda yang kamu boleh explain Dekat bahagian recommendation ini uh, And then Dan conclusion tu So kamu boleh buat uh, secara conclusion lah Berkaitan dengan Data-data uh, yang kamu dapat tu So basically itu sajalah untuk bahagian conclusion. So reference, okay reference ni mesti kita kena wujudkan. Reference ni paling kurang pun tiga lah. Reference ni benda yang kamu gunakan untuk selesaikan, uh, kamu gunakan kamu refer kat mana. Uh, paling kurang pun mungkin dalam dua atau tiga lah. Tiga lah paling kurang eh. Untuk kita dapatkan. Uh, tiga ke? Saya tak pasti nanti tengok eh. Mungkin ada dalam ni, dalam sini. Okay, uh, okay, question and season Which uh, lecturer ni Last kali, minggu yang terakhir tu Nanti kan kita akan buat process Presentation secara live ha, Di sini lah kita akan buat secara live Kamu semua akan tengok muka saya Dan saya akan tengok muka kamu Kamu akan present kat saya report yang kamu dah buat uh, Selama 2 hingga 3 minggu lah InsyaAllah saya akan extend sikit lah okay, Sampai minggu ke 8 kan Untuk kita buat dia punya Presentation So format report ni mestilah typing okay? Kita buat konsep typing senang cerita dia Typing Nama pun typing guna Microsoft Word lah Kamu kena buat graph okay, Graph ni kamu kena ambil gambar lah Kamu kena scan Lepas kamu buat graph guna guna apa kertas yang biasa tu Ini kamu kena scan Dan kamu kena compilekan sekali dengan report tu lah Okay and then lepas kamu dah siap benda ni uh, Kita ada cover page cover page tu saya akan berikan kepada kamu dalam SIDOS uh, uh, dalam SIDOS tu juga tempat yang kamu nak submitkan assessment tu lah Okay, list on content ni dia punya uh, dia punya index lah eh index dia uh, muka depan kan berapakah dia punya topik-topik yang kita nak buat Times New Roman font dia 12 dia punya font dia adalah Times New Roman spacing 1.5 So ini dia punya konsep scoring lah Okay so ini dia punya Rubrik dia So rubrik dia yang ni Kamu boleh tengok lah Saya akan bagi benda ni Sebab uh, case study ni markahnya besar eh Case study ni lebih kurang uh, 15% eh Daripada markah total uh, Kamu punya uh, PB kamu, kamu tahu kan PB kamu kamu akan bawa ke final exam ada sebanyak 60%. So ini adalah 1/4 daripada 60% tersebut. So 60% uh, untuk dapatkan nilai, untuk dapat A yang kelas ni, kamu paling baiklah kena dapat at least 50% ke atas untuk PB. So ini adalah benda yang sangat penting dan ini juga sebenarnya tidaklah begitu susah untuk dapat markah penuh. So just perlu follow saja semua yang ini Kalau kamu ada semua benda ni Maka selesai sudahlah uh, kerja kamu So kita mulakan dulu dengan subject matter Pastikan subject kamu tu mestilah clear eh, Dia adalah sustainable energy Dan mestilah clarify dengan engineering problem Engineering-engineering uh, lah bagian sustainable technology Okay Tak semestinya uh, kamu nak buat ke arah green sangat uh, janji dia lebih kepada teknologi yang sustainable kat sini kamu boleh berbincang dengan saya lah bila kamu dah pilih topik tersebut kalau kamu tak yakin dengan apa yang kamu dah buat tu kamu rasa topik ni okey tak encik uh, so I will give you my opinion lah towards uh, your topics ok so yang ini pula so kalau kalau clarify okey saya bagi lah 4 markah so dia pemberat dia 20% ok weightage dia So calculation lah kat sini kamu Saya akan tengok lah Saya akan kirakan sekali So jangan ada peniruan lah Siapa ada peniruan saya letak terus kosong Bagi saya benda central tendency in dispersion ni Benda yang saya dah ajar Dan benda ni pun tak perlu nak tiru pun Sebab benda ni sebenarnya benda yang kamu akan uh, gunakan juga nanti bila nak jawab exam. So pastikan kalau 9 teknologi tu, jangan lupa kan kita ada banyak tu. Kita ada mean, mode, median, uh, pastikan ada 9 lah calculation yang kamu masukkan dan saya akan bagi kamu 20% kurang satu kita ikutlah kepada rubrik ini so report writing formatting pastikan kamu follow every single thing saya akan check pakai tak uh, times roman pakai ke tidak yang scan-scan tu ada tak index uh, dan sebagainya ok ada reference tak ok so benda tu semua kita akan follow kat situ so, kalau tak kalau fail to follow kita akan bagi satu markah je Okay, so conclusion conclusion sangat penting. Conclusion ni kita akan fokuskan kepada uh, tiga perkara. Discussion, recommendation dan juga conclusion. Okay. Tiga benda itu melibatkan 20 markah. So pastikan discussion kamu tu kamu elaborate kan, explain kan betul-betul uh, secara detail yang sebolehnya lah untuk kamu boleh explain dan kamu akan dapat uh, markah penuh untuk bahagian ini. So interpersonal ni adalah <coughs> di mana soal jawab <coughs> secara live tu nanti adalah 20% Di mana kamu akan uh, <coughs> Secara live uh, Kita akan berborak-borak Dan berdiskus Berkaitan dengan uh, Benda ini So Selesai benda ni kamu dapatlah markah Penuh Itu sahaja untuk Untuk case tadi Saya rasa Untuk lecture kali ni itu sahaja So kita akan jumpa untuk lecture yang ke-11 nanti